Tes mic 1 2 ni. Ha? Mana? Cuba suara 1 2. Sama. Negara, kualiti hidup dipelihara, berpasukan, berganding tangan, bertingkatkan taraf kesihatan. Secara profesional khidmat diberi, kecemerlangan matlamat kami, dimanapun jua di setiap waktu, kami sedia membantu. Kami penyayang pada semua, bagi kami tiada beza. Bertanggung jawab amalan kita, kesehatan dan maruah dijaga. Bangsa yang sihat aset negara, kualiti hidup dipelihara. Berpasukan, berganding tangan, tingkatkan taraf kesihatan. Secara profesional khidmat diberi, kecemerlangan matlamat kami, dimanapun jua di setiap waktu, kami sedia membantu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang ya. Berdiri bersama saya ialah Dato' Dr. Rahizat, timbalan saya, dan saya mulakan. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 44 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari jangkitan COVID-19 dan telah discharge daripada ward adalah sebanyak 259 kes. Sehingga 27 Mac 2020 jam 12:30 hari, terdapat 130 kes baru yang dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 2,161 kes. Sehingga kini, seramai 54 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi iaitu ICU dan 34 kes memerlukan bantuan pernafasan. Duka cita dimaklumkan sehingga kini terdapat pertambahan 3 kes kematian baru berkaitan dengan COVID-19 yang telah dilaporkan ke CPRC Kebangsaan. Ini termasuk satu kes pelaporan yang disiarkan di laman Facebook Ketua Pengarah Kesihatan pagi tadi. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 26 kes, iaitu dengan kadar kematian 1.1%. Kes kematian ke-24, iaitu kes 1056, adalah seorang lelaki warga negara Malaysia berumur 35 tahun yang mempunyai sejarah perjalanan ke Bandung, Indonesia. Beliau dirawat di Hospital Kuala Lumpur pada 18 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 26 Mac 2020 jam 9.30 malam. Kes kematian ke-25, iaitu kes 2032, adalah seorang lelaki warga negara Malaysia berumur 83 tahun yang mempunyai latar belakang penyakit kronik iaitu kencing manis, darah tinggi dan dislipidemia. Beliau dirawat di Hospital Raja Permaisuri Bainun pada 25 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 26 Mac 2020 jam 6.55 petang. Kes kematian ke-26 iaitu kes 1321
adalah seorang lelaki warga negara Malaysia berumur 53 tahun. Beliau merupakan kontak rapat kepada kes positif COVID-19 iaitu kes 1309. Beliau dirawat di Hospital Sungai Buloh pada 22 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 29 Mac 2020 pada jam 10.30 pagi. Kementerian Kesihatan Malaysia mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Kerajaan Malaysia telah mengambil pendekatan drastik dalam membendung penularan jangkitan COVID-19 dengan melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan sejak 18 Mac 2020 yang kini dilanjutkan tempoh sehingga 14 April 2020. Kementerian Kesihatan Malaysia sememangnya memantau rapi kes-kes positif yang dilaporkan di seluruh Malaysia. Mengambil kira situasi semasa, kerajaan mendapati terdapat keperluan untuk menjalankan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan iaitu Enhanced Movement Control Order di kawasan-kawasan yang berisiko tinggi. Seperti yang diumumkan oleh Yang Berhormat Menteri Kanan Kluster Keselamatan semalam, kerajaan telah memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan di Kampung Dato' Ibrahim Majid dan Bandar Baru Dato' Ibrahim Majid di Simpang Renggam, Kluang, Johor bermula pada 27 Mac 2020 sehingga 9 April 2020. Sehingga jam 12 tengah hari, daerah Kluang, Johor melaporkan sebanyak 88 kes positif COVID-19. Dengan 74 daripadanya adalah dari Kampung Dato' Ibrahim Majid dan Bandar Baru Dato' Ibrahim Majid di Simpang Renggam, Kluang, Johor. Tujuan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan adalah untuk membendung jangkitan COVID-19 daripada menular keluar dari kawasan tersebut dan bagi memutuskan rangkaian jaringan penularan COVID-19. Langkah ini akan membolehkan aktiviti pengesanan secara aktif iaitu active case detection iaitu cari, uji, asingkan dan rawat dari rumah ke rumah dilaksanakan. Selain pada aktiviti nyah kuman dan nyah jangkitan COVID-19 dijalankan di kawasan berkenaan. Kementerian Kesihatan Malaysia mensasarkan 300 sampel ujian diambil setiap hari bermula hari ini. Persampelan akan diutamakan kepada golongan kontak rapat, individu yang bergejala dan golongan ataupun kumpulan yang berisiko tinggi. Untuk makluman, kerja pembersihan dan disinfeksi di tempat-tempat awam akan dijalankan dengan kerjasama Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan dan Majlis Daerah Simpang Renggam. Kerja pembersihan akan bertumpu di tempat-tempat tumpuan awam. Penerangan juga akan diberikan kepada semua penduduk tentang tata cara disinfeksi rumah yang betul. Perkhidmatan kesihatan di klinik Desa Dato' Ibrahim Majid masih diteruskan seperti biasa, manakala perkhidmatan kecemasan akan diselaraskan oleh Pusat Penyelarasan Perubatan Kecemasan. Kementerian Kesihatan ingin menasihatkan orang ramai agar mengamalkan nasihat-nasihat kesihatan yang telah diberikan oleh pihak Kementerian Kesihatan. Setiap rakyat Malaysia boleh memainkan peranan dalam menangani penularan jangkitan COVID-19 di Malaysia. Rakyat Malaysia diseru agar berada di rumah, mengamalkan jarak sosial iaitu penjarakan yang sekurang-kurangnya 1 meter dan kerap mencuci tangan dengan air dan sabun. Sekian, terima kasih. Kalau ada apa-apa soalan. Yang Kluang 88 kes tu hari ini saja sehingga dilakukan. That's right. Total di Kluang 28. Total, kalau kita tengok tak yang ni total 88 kes total. Jadi 88 kes, semalam ada 81 tak salah. Tapi sekarang hari ini 88 total dan 74 daripada kes
total yang kita rekodkan adalah datang dari kampung Dato' Ibrahim Majid dan Bandar Baru Dato' Ibrahim Majid. Siasatan telah sedang dijalankan dan kita rasa ataupun daripada siasatan awal dapati mungkin ada 4 kluster yang berkaitan dengan jemaah tabligh. Ada 4 kes indeks yang telah hadir ke perhimpunan di Sri Petaling dan mungkin mereka kembali ke kampung tersebut dan menghadiri majlis perkahwinan dan juga mungkin dalam solat jemaah dan sebagainya menjangkiti penduduk di kawasan tersebut. Datuk, sebelum ini Kementerian Kesihatan maklumkan 81% daripada jemaah tabligh telah melalui proses saringan. Ada sebarang perubahan dalam peratusan itu mungkin tidak? Peratusan dia ada. Setakat ni yang disaring adalah 13,762 jemaah tabligh. Ya. Dan sampel yang telah diambil ialah 12,317. Dan kes yang positif ialah 1,137. Kes yang negatif 6,623 dan yang pending ialah 4,557 kes. Ada kaitan dengan kematian di situ juga. Itu sebab dia kita melaksanakan enhanced MCO di kawasan tersebut. Ada 4 kematian yang kita ada kaitan secara tidak langsung. Kemungkinan memang ada, tapi sebelum mereka kita discharge daripada ward, kita akan menasihatkan langkah-langkah pencegahan dan bagaimana menjaga kebersihan untuk elakkan jangkitan. Jadi kalau contohnya bila dah discharge, mereka kalau tak jaga ataupun tak mengambil langkah-langkah pencegahan, boleh dijangkiti semula. Tapi peratusan dia ialah slim chance lah. Setakat ini tak ada jangkitan, tapi ada dilaporkan yang mana mereka dijangkiti semula. Tapi dah kohort di Kementerian Kesihatan, contohnya gelombang pertama dan kedua, tak ada jangkitan semula. Dato', of all the infections nationwide, what is the medium age? How many children? We have not tabulated, but offhand, not many children. Most of them, I think, within the working groups. But our fear is basically the age group, basically 60 and above, because the mortality is a bit high. We look into our mortality, fatality rate among 60 and above is slightly higher than the normal. And then today, the PM has announced a stimulus package. I think that's very welcome because, in fact, our nurses, our staff has been working around the clock for the last 4 months. It's not 1 month, but 4 months because we started early. And I think it's a form of appreciation over the months or weeks. You know, they have actually contributed, sacrificed their families and time to make sure that they perform. Kalau bila insurans akan membayar, contohnya melaksanakan ujian di pihak swasta, jadi kita harapkan mereka yang ada insurans yang kemampuan boleh menjalankan ujian tersebut di pihak swasta. Ini akan meringankan beban di Kementerian Kesihatan. Kes yang kalau kita lihat, kalau ada volume of scale, jadi kos dia sekarang ni pihak swasta pun menawarkan lebih kurang RM350. Jadi kalau ada volume, boleh ditawarkan sampai RM250 pun bergantung pada pihak swasta tersebut, makmal tersebut, ujian tersebut. Datuk, WHO kata virus ini adalah boleh bertahan 8 jam di udara dan menasihati semua orang makan lemak. Yang WHO advice tu ialah apabila kita menjalankan prosedur ataupun contohnya dalam prosedur intubation, intubasi. Jadi mungkin dalam masa intubasi itu ada
virus tersebut atau droplets tersebut, boleh didapat di udara. Jadi sebelum kita melaksanakan ujian tersebut, pastikan kita memakai PPP lah untuk protect kita. Tapi secara masa menjalankan prosedur. Jadi sebab tu kita nasihatkan kepada barisan hadapan pekerja ataupun health facilities, apabila nak menjalankan prosedur, pastikan kita pakai PPE. Dan juga WHO telah kontak Kementerian Kesihatan untuk menghubungi Kementerian Kesihatan untuk dipilih sebagai salah satu pusat untuk menjalankan penyelidikan rawatan COVID-19, iaitu kita lihat pada obat yang terbaru yang kita tengah selidik, iaitu penyelidikan obat Remdesivir untuk digunakan pada pesakit COVID-19. Malam ni kita akan ada perbincangan dengan Pertubuhan Kesihatan Sedunia, dan antara agenda yang kita bincang ialah penyelidikan bersama oleh WHO dengan Kementerian Kesihatan Malaysia. Jadi penyelidikan ini akan tertumpu di Hospital Sungai Buloh dan hospital yang lain, iaitu yang telah dikenal pasti sebagai hospital COVID Kementerian Kesihatan Malaysia, mungkin akan dimasukkan sebagai satu tempat ataupun site untuk kita mengumpul data-data dan memberi rawatan kepada pesakit kita menggunakan obat yang terbaru inilah. Mungkin banyak negara dipilih, tetapi salah satu kriteria yang dipilih adalah kemampuan dan keupayaan Malaysia menjalankan kajian. Dan jadi sistem kajian di Malaysia, contohnya melalui Clinical Research Malaysia, kita dah ada platform, dan penyelidik-penyelidik kita telah pun dilatih untuk menjalankan penyelidikan. Jadi antara sebab yang kita dipilih ialah kita dah dikenal pasti sebagai satu negara yang mempunyai sistem kesihatan penyelidikan yang baik, dan mungkin sebab tu WHO telah pilih Kementerian Kesihatan untuk melaksanakan ataupun penyelidikan ini bersama. Malam ni kita akan buat pembincangan, tapi insyaAllah secepat mungkin lah, kalau kita dapat obat tersebut, yang kita akan terus melaksanakan penyelidikan tersebut. Ini peringkat dunia, ya. WHO melaksanakan peringkat dunia. Malaysia hanya salah satu negara yang dipilih untuk menyertai penyelidikan ini. Malam ni baru kita tahu, sebab kita hanya dimaklumkan oleh WHO dipilih, tapi berapa negara mungkin kita akan bincangkan malam ni. Ini ialah kerjasama antara Kementerian Kesihatan dengan Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Hari tu Datuk kata hari Jumaat akan buat test pada klinik. Betul. Kita telah laksanakan rapid antigen test daripada satu syarikat di negara China, dan kita dapati accuracy tak berapa bagus. Jadi IML telah kenal pasti ujian dengan rapid test daripada company tersebut ataupun brand tersebut tidak sesuai. Dan kita lihat hari ini ada laporan di Sepanyol, ya. Mereka membeli 3,400 antigen test kit, dan mereka dah tak gunakan sebab accuracy adalah lebih kurang 30-40%. Jadi apabila kita nak laksanakan test tersebut, kita kena pasti sensitivity dia tinggi supaya kita dapat mengesan penyakit tersebut. Kalau sensitivity dia rendah, jadi test tu tak berapa apalah, tak harus digunakan. Obat ni dia WHO akan kenal pasti obat Remdesivir, Remdesivir. Jadi obat ni telah dikenal pasti sebagai obat yang boleh digunakan untuk COVID-19. Sama ada data saintifik dia mujarab ke tidak, kita kena laksanakan penyelidikan. Jadi kita ada pesakit dan obat pun akan diberikan oleh WHO, kita akan buat penyelidikan bersama. Itulah kita akan bincang malam ni dari segi pelaksanaan penyelidikan tersebut. Tapi negara kita telah dikenal pasti sebab kemampuan negara kita dari segi penyelidikan. Di Kementerian Kesihatan ada tiga paksi ataupun untuk Kementerian Kesihatan, tiga
tanggungjawab besar di Kementerian Kesihatan, iaitu yang pertama memberikan perkhidmatan, yang kedua menjadi tempat latihan pakar perubatan, jururawat dan sebagainya, dan yang ketiga ialah menjalankan pendidikan dalam negara dan peringkat luar negara yang bekerjasama dengan agensi-agensi lain, contohnya WHO dan juga Drug of Neglected Disease Initiative, DNDi, dan banyak lagi kerjasama Kementerian Kesihatan dengan agensi-agensi luar negara. Universiti kita mungkin akan dapatkan site lah. Jadi kita Kementerian Kesihatan kita akan dapatkan pesakit. Jadi pesakit kita bertaburan di hospital-hospital COVID. Contohnya di Universiti Malaya pun mungkin akan terlibat. Universiti Kebangsaan pun akan terlibat. Menjadi satu site di Kementerian. Jadi kita akan kumpulkan pesakit-pesakit kita dan kita akan bagi ubat rawatan tersebut dan kita memantau kesan samping ubat tu, kemujarapan ubat tu dan sebagainya. All your labs mean 24 hours processing of the COVID. Yes, that's right. At the moment, we are able, our capacity of the lab is 7,100 cases per day. So that's our capacity, but we are testing the Korean rapid antigen test kit today. Now, if it's successful, if the accuracy or sensitivity is very high, then we have placed the order of 200,000. But if its accuracy is not that good, then we will not proceed with the purchase procurement of the 200,000, but we are doing it today and hopefully the decision by tonight. Then if the accuracy is high, then we will place 1 million order. That means what are the percentage of accuracy? Yeah, that's why we have to evaluate the percentage of accuracy today in Hospital Sungai Buloh, because you have all the positive patient, for example. Okay. Now when you have a positive patient, we know it's positive, PCR has been done. Then we use the test kit to see. But if the test kit show all negative, there's something wrong with the test kit, right? Okay. So we are going to verify that test. So once verification has been done by MR, then we have to make a decision to purchase or not. We do not want to repeat the mistake in Spain, for example, they purchased for 340,000 and then they're not using it. Yang kes yang confirm positif lepas mati ialah one case di Kuching contohnya, apabila mereka menggunakan test kit antibody. Jadi as I mentioned earlier, antibody mungkin negatif tapi dia discharge the patient. Patient tu balik ke rumah and then menjangkiti dua anak pesakit tersebut. Dan juga satu lagi, bila kita masukkan pesakit di ward, biasanya kita akan memantau untuk SARI, a severe acute respiratory infection. That's a part of our surveillance. Kita akan make sure that kita buat swab, macam kes kat Kuantan tu, buat swab, walaupun kita tak ada sejarah masa tu, kita buat swab positif. Apabila kita lihat sejarah, ada dia hadir perhimpunan di Seri Petaling. So swab is been done. Now, some of the patient, ada pesakit yang dimasukkan bukan sebab jangkitan kuman tetapi sakit jantung contohnya. Tapi kita melaksanakan swab. Dan apabila kita melaksanakan swab dan pesakit dah meninggal dan swab tu positif. Ini yang sebab kita kenapa kes tu bila dah meninggal baru kita tahu positif. Jadi saranan kita kepada semua healthcare workers ataupun barisan hadapan pekerja di Kementerian Kesihatan ialah sekarang ni kita pastikan setiap pesakit di ICU kita kena berhati-hati. Maksudnya kalau walaupun bukan radang paru-paru, tetapi kita kena ambil langkah pencegahan berhati-hati dan kita akan gunakan akan buat swab ataupun ujian tersebut untuk memastikan tak ada cross infection antara satu pesakit dengan satu pesakit yang lain di ICU. Jadi yang ni mungkin terjadi. Jadi yang tu yang pesanan kita kepada semua warga kerja Kementerian Kesihatan di ICU untuk mengambil langkah-langkah pencegahan, dan yang pastinya kalau test tu tak dapat lagi ataupun tak ada ujian laporan ujian tersebut, tapi kita kena anggap pesakit tu positif until proven otherwise. Betul ke antara yang meninggal ni adalah anggota polis?
Kita tak nak, ada yang anggota polis, ada juga yang angkatan tentera dan sebagainya lah. Jadi pelbagai, dia tak kira lah sama ada polis ke, angkatan tentera ke, warga biasa, semua terlibat. Boleh dijangkiti kalau datang, dan kalau datang pada peringkat yang lewat, mungkin akan komplikasi ataupun kadar kematian tu tinggi sikit. Kita melaksanakan MCO ni ialah persiapan kita dalam ramalan kita 3 minggu lepas yang mana kita rasa ada gelombang ketiga ataupun kita panggil tsunami. Walau bagaimanapun yang jangkitan di kalangan jemaah tabligh tu memang kita tak sangka ya, sebab kita maklumkan 9 hari bulan. Apa yang kita pasti ialah masa cuti sekolah, ramai di antara warga negara Malaysia yang melancong ke luar negara. Dan saya dimaklumkan ada satu kementerian, 8,000 pelancong ataupun 8,000 warga kementerian tersebut telah pun diluluskan ataupun telah pun beli tiket dan sebagainya untuk melancong, contohnya ke Jepun, Korea dan sebagainya. Walaupun pada masa itu kita telah kenal pasti negara China, Jepun, Korea, Itali dan Iran ialah negara-negara yang ada sekatan perjalanan dan juga negara yang berisiko tinggi. Jadi kalau mereka 8,000, hanya ambil satu kementerian 8,000, katalah dengan anak beranak semua 4 orang, katalah suami isteri dengan anak 2 orang, 32,000. Jadi mereka pergi ke luar negara melancong, dan kita dah tahu gelombang kedua melibatkan warga negara Malaysia, dan mereka lah kes-kes lah kes import. Maksudnya kalau kita tengok kes 23, satu keluarga pergi ke Jepun dan balik positif. Jadi kita takut bila 30,000 ataupun 32,000 daripada pelancong warga negara Malaysia yang melawat ke Korea, Jepun, Itali dan sebagainya, apabila mereka kembali ke Malaysia, maka kita mungkin akan dapat kes import atau kes import yang mendadak exponentially spike. Jadi dengan jangkaan tu ataupun ramalan pada masa tu, jadi seelok-eloknya kita mungkin tak ada kemampuan untuk kita asingkan 30,000 orang. Ini hanya satu kementerian. Kalau banding kalau melibatkan lebih ramai orang, jadi kita tak ada kemampuan nak letakkan mereka di pusat-pusat kuarantin contohnya. Jadi kaedah yang sebaik-baiknya ialah melaksanakan MCO. Jadi MCO maksudnya duduk di rumah, pastikan 2 minggu lepas ada sejarah perjalanan ke luar negara, duduk dalam rumah. Jadi bila duduk dalam rumah, kita boleh kuarantin di rumah. Dan iaitu tindakan yang pertama. Yang tindakan yang kedua ialah untuk Kementerian Kesihatan meningkatkan kesihatan awam, tindakan kesihatan awam, public health response, iaitu kita akan bekerjasama dengan pihak polis menggunakan kaedah-kaedah yang terkini. Contohnya tracking, AI teknologi, mana kita dapat mengesan kumpulan-kumpulan sasaran yang berisiko tinggi. Dan kita akan menggunakan teknologi ini untuk targeted approach, iaitu kita akan mengesan, lepas mengesan kita akan menguji, dan lepas menguji kalau positif kita akan bawa asingkan daripada, keluarkan daripada komuniti. Kalau negatif kita akan syorkan duduk dalam rumah untuk kuarantin 14 hari. Dan kita yang positif kita akan rawat di hospital dan sebagainya. Jadi kita mungkin dapat kesan dari peringkat awal, iaitu peringkat pertama dan kedua. Kalau kita dapat kesan daripada case positif peringkat pertama, iaitu tak ada gejala, peringkat kedua ada gejala tapi gejala ringan, maka keupayaan mereka untuk sembuh tu ada lebih tinggi daripada kita, kalau datang pada peringkat yang dah sesak nafas, yang dah hampir biru, kita kena bagi bantuan pernafasan peringkat keempat dan kelima. Jadi itulah tindakan kita, iaitu active case detection. Dan kerjasama ni kita jalankan bersama dengan kementerian-kementerian yang lain, polis dan juga angkatan tentera, dan juga kita ada teknologi, gunakan teknologi AI bekerjasama dengan MCMC dan kementerian yang lain. Dan yang ketiga ialah tindakan kita untuk menjalankan pembersihan dan juga nyah kuman dan nyah jangkitan COVID-19.
Dan ini kita bekerjasama dengan PBT dan juga DBKL untuk kita melaksanakan pembersihan dulu, lepas itu disusuli dengan minyak kuman di kawasan tersebut ataupun kawasan awam. Dan kita menggunakan pakai panduan daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia cara nak melaksanakan apa ni kimia yang perlu digunakan dan sebagainya. Okay, ada lagi? Tak ada? Okay, terima kasih. Amanah.